Selamat datang ke Nasir's Kitchen. Saya Nasir dan resepi hari ini ialah ayam masak kicap. Resepi yang akan saya kongsikan hari ini akan agak berlainan dari yang biasa dari segi bahan dan juga teknik. Jika masih belum subscribe lagi, sila tekan butang subscribe dan follow di Facebook dan juga Instagram. Jom kita ke dapur. Bahan-bahan yang kita perlukan: 800 gram ayam dipotong sederhana besar. Saya suka gunakan bahagian peha atau whole leg. 4 ulas bawang putih, 3 biji lada merah dihiris, 1 sudu kecil halia dicincang halus, 1 biji bawang merah besar, 2 biji buah tomato dipotong 4, 1 sudu besar serbuk kunyit, 1 cube pati ayam nor, buah pelaga, bunga cengkeh, kayu manis, kicap manis. Seperti biasa saya suka jenama enak, sos cili. Larutkan 1 cube pati ayam dalam 2 sudu besar air panas. Pastikan keseluruhan cube larut sepenuhnya. Tuangkan air peti ayam ke ketulan ayam kita diikuti serbuk kunyit. Dalam resepi saya, kita tidak perapkan ayam kita dengan garam, tapi dengan air peti ayam untuk mendapatkan perisi ayam yang lebih kuat. Gaulkan dengan rata. Perapkan sekurang-kurangnya 10 minit. Kalau boleh, 45 minit. Setelah ayam kita diperap, kita goreng. Panaskan sedikit minyak dalam kuali. Di sini juga resepi saya agak berbeza kerana saya tidak goreng ayam dalam minyak yang banyak tapi gunakan api yang kuat. Tujuan kita cuma untuk garingkan kulit ayam sahaja. Jika kita goreng ayam terlalu lama, ayam akan keras dan liat. Daging apa-apa pun kita masak, lembu, ayam ataupun kambing, jika kita garingkan akan menaikkan perisa masakan kita. Ayam masih mentah di dalam, tapi akan masak sepenuhnya di dalam kuah. Bila permukaan ayam telah garing dan berwarna perang, angkat dan ketepikan. Sekarang kita tumis bawang. Diikuti bawang putih dan cili merah. Tambah buah pelaga, cengkeh dan kayu manis. Ini akan menambahkan keharuman kuah kicap kita nanti. Masukkan halia. Bila bawang putih dah mula kekuningan dan bawang dah layu, masukkan 1 cawan air. Tambah 2 cawan air lagi. Sekarang kita tambah 6 sudu besar kicap manis. Dan 1 sudu besar sos cili. Masukkan ketulan ayam yang digoreng tadi. Renihkan untuk 20 minit. Masukkan potongan tomato dan renihkan 10 minit lagi sehingga kuah menjadi pekat. Ayam masak kicap siap. Selamat mencuba. Jika anda suka resepi-resepi seperti ini, jangan lupa like, komen, subscribe dan tekan butang loceng. Kita jumpa lagi di video akan datang.